Ambil Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah malam ini malam ikhtitam kita. Dengan izin Allah, kita akan khatam kitab penawar bagi hati. Mudah-mudahan dengan khatamnya kitab kita malam ini, Allah Ta'ala benar-benar bagi penawar kepada setiap penyakit-penyakit hati kita, insyaAllah Ta'ala. Sebelum itu, tonton komen suara di tempat masing-masing. Adakah kedengaran jelas ataupun tidak? Jadi malam ini, insyaAllah kita akan sambung pada muka surat 98 perenggan yang kedua. Ya. Muka surat 98 perenggan yang kedua insya-Allah kita jawi 98 perenggan yang kedua. Tuan-tuan ambil link masukkan dalam grup masing-masing. Tag semua nama kawan-kawan kita yang pernah menghadiri pengajian kita semenjak awal. Mungkin malam ni tak sedar, tidur, mengantuk dan sebagainya tag semua lama kawan-kawan. Mudah-mudahan kita semua termasuk di dalam Fizumrati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam zumrah di dalam pengertian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim. Bahwasanya amalan itu dikira pada penghujung. Dari segi kitab penawar bagi hati malam ini adalah malam penghujung, malam penutup penawar bagi hati. Ha, jadi insyaAllah kita akan baca sebentar saja lagi. Kitab Jawi Muka Surat 98, perenggan yang kedua. Jadi kita dengar dengan mata hati kita, dengan telinga hati kita. Tawajuh malam ini. Ha, satu orang yang menaiki kereta api daripada Kuala Lumpur ke Johor Bahru. Ha, walaupun sepanjang perjalanan dia lalai, lara, tidak ingat Allah. Tapi lima minit sebelum sampai Johor Bahru Dia istighfar balik, dia taubat balik Dia tasbih balik Dan Maka orang ini dikira orang yang Taat pada Allah, tidak lalai pada Allah Kenapa penghujung dia cantik Tapi sebaliknya orang yang ya, Naik kereta api Daripada awal Dia tawajuh, fokus Masya Allah Ingat Allah Ta'ala, tapi pada penghujung Dia lara Lupa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dia tak termasuk di kalangan orang yang taat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi amal satunya pada niat Yang keduanya pada penghujung Jadi mudah-mudahan tuan-tuan yang datang pada malam ini Allah Ta'ala kira segala amalan kita Dan paling tidak Allah Ta'ala tanya kita nanti Adakah kamu belajar fardhu ain, fiqah, tasawuf dan tauhid Paling kurang tuan-tuan dapat bagi tahu Ya saya belajar tasawuf Penama bagi hati dengan Ustaz Aswadi Dan saya belajar tauhid Ya Allah And, faham tak faham itu Itu ketentuan Allah Yang penting usaha dan ikhtiar daripada kita insyaAllah ta'ala. Jadi pada Musa 98 malam ini, perenggan yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalamun ala ibadilladzina astafa. Amma ba'du fa'udu fa billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم Jadi insyaAllah pada muka surat 98 kita jauhi peringatan yang kedua. al musannif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Qala al musannif rahimahullah ta'ala berkata pengarang kitab. Rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumi fid darain. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala bagi manfaat kepada kita dengan ulum ulum yang ada pada beliau. Amin. Suma amin. Dan ketahuilah olehmu. bahwasanya Bahawasanya mati itu. Haruhara. dia tulis Haruhara bahasa dia. Kita dia sebut biasa selalu Huruhara. Ha, jadi dia kata, dan ketahui lah olehmu, wai pun untuk ilmu. Kita semua ni lah. Bahawa senyum mati itu adalah satu bentuk Huruhara. Yang sangat besar. pengarang mengertikan kematian itu sebagai satu Huruhara. Ya, huruhara dari segi penghujung kehidupan dunia kita ni. Dan ada pada menyebutnya manfaat yang besar menyebutnya menyebutnya mati. Ia pada mengingati mati, pada membicarakan tentang mati, pada tazkirah tentang mati, ianya memberi manfaat yang besar. Kita ini tak nak sebut mati, tak nak tazkirah pada mati. Ha, takut, takut apa tak tahu. Takut sebut mati ni, tak, mungkin kita dengan tak ingat mati ni jauh daripada mati kot. Sedangkan para ulama' musanif menyebut, dan ada pada menyebutnya yakni menyebutnya mati itu manfaat yang besar manfaat di sini adalah manfaat dari segi akhiratnya dan dunianya juga kerana apa manfaat besar kerana bahawasanya meliarkan ia daripada dunia yakni meliarkan hati hamba itu daripada dunia Lia maknanya hati tidak cenderung kepada dunia sangat bila ke mana kita ingat kepada mati bila mana kita tazkirah tentang mati cerita tentang kematian Maka hati kita akan liar dengan makna hati tidak cenderung kepada dunia. Ha, dunia yang kita duk kejar hari-hari tu, dia jadi stop sikit. Dia jadi tak berapa sangat. Ha, pada dunia. Dan merindukan ia kepada akhirat. Bila kita banyak ingat mati, tazkirah tentang mati, jadi kita banyak rindu akan akhirat. Hari ini kita tak rindu akhirat. Sebab apa? Kita kurang bicara tentang mati. Ha, jadi... Tazkirah, bicara tentang mati ni ada keperluan dia Dan bermula sebab bagi lalai daripada mati itu Panjang angan-angan Dan sebabnya kasih akan dunia Faktor sebab kita hari ni kenapa kita lalai daripada mati itu Sebab kita panjang angan-angan Kita tak ingat langsung kematian kita Kita tak susun step langsung bagaimana aku nak mati nanti Tak tinggal wasiat Ha, hari ni kita tak tinggal wasat siap-siap kan. Kita tak prepare siap-siap kalau aku mati ni macam mana. Sebab kita panjang angan-angan. Ha, -angan. kita duduk fikir kita panjang lagi. Umur baru 40 lebih. Ha, tak tengok muda lagi ni. Kita tak fikir. Ha, sedangkan bila kematian datang menjemput kita. Waktu itu waktu keberangkatan akan tiba. Jadi sebab kita lalai daripada mati ni. Kita panjang angan-angan satu. Yang keduanya Sebabnya kasih akan dunia Hubud dunia lah Seperti mana kita cerita awal-awal dulu Hubud dunia Kasih sangat akan dunia Harta dunia ha, Kasih terhadap kemewahan nikmat dunia ni Terlampau sangat Menyebabkan kita lalai daripada mengingati mati Dan jahil juga Jahil Itu juga musuh kita jahil Bila kita tak tahu bahawa satu hari kita akan mati Meninggal Jumpa Allah Ta'ala Harta yang kita ada ini semua akan dipindahkan milik akan di pada orang lain melainkan tiga perkara kita jahil tentang itu maka dengan sebab itulah kita lalai kepada lalai daripada mati sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sabda Nabi kun fid dunya ka annaka ghoribun aw aabil sabil kun fid dunya artinya jadilah olehmu di dalam dunia ataupun tinggallah olehmu dalam dunia ini ka annaka gharib seolah-olah engkau orang yang dagang. Tahu orang dagang, orang asing, pedagang. Kan? Pedagang. Orang yang musafir, itu dagang. Jadi tinggallah dunia ini, kan? Nabi sebut kepada kita, ajar kita tinggallah dunia ini seperti musafir yang lalu. Seperti mana pedagang. Atau yang lalu di jalanan. Ada terjemah dua. Gharibun, orang yang dagang, orang yang asing. Atau abirul ataupun orang yang mengubur. Orang yang melalui satu perjalanan. Ini musafir lah. Ha. Jadi musafir ni, dia tak sempat dia nak tanam bunga. Tak sempat dia nak hias-hias. Ha. Perjalanan dia tu. Sebab apa? Dia tahu maksud destinasi dia nak sampai di manzil. Destinasi dia yang dia nak pergi tadi. Ha. Maka di sana ada keperluan. Di sana ada maksud. Seorang musafir, bila dia ya bila dia menuju naik kereta api contoh daripada KL ke Kota Baru pula maka dalam perjalanan dia tu kan, ada keperluan di sana ada keperluan di sana ada maksud maksud dia apa dia akan mati berjumpa Allah buat persiapan menghadapi kehidupan selepas mati itu maksud dia kan keredaan Allah muhabbat makrifat itu keredaan apa itu maksud dia tapi di sana juga ada darurah dia kan keperluan dalam masa dia naik kereta api tadi, ada keperluan nak makan. Maka ada kantin dalam kereta api, dia pergi makan. Tapi tak adalah dia makan tadi sampai 2-3 pinggang. Makan siap ada dessert lagi. Nak ada es krim tak ada. Dia makan ala kadar saja. kalau boleh. Dan orang pun jual atas kereta api ni. Tak jual tak jual yang proper sangat. Kan? Kadang-kadang nasi bungkus, nasi lemak macam tu saja. Jadi dia makan pun cepat-cepat. Makan pun yang ala kadar saja. Itu musafir. Ha. Kemudian, kalau kereta api itu berhenti setengah jam, di merapuh lah kita ambil. Maka dia turun daripada kereta api, dia masuk tandas. Ha. Dia duduk dalam tandas tadi, ha. isap rokok ke apa, itu keperluan dia. Bila masa tiba kereta api nak bergerak, bunyinya horn kereta api, pong, maka waktu itu dia akan terus meninggalkan keperluan dia tadi. Kalau dia berak kecil pun dia cepat-cepat Isak rokok pun kalau tak habis gudang garam tu Nah, kalau habis separuh pun dia buang. Kenapa? Itu hanya darurah. Maksud kereta nak kejar ni. Nak pergi kota baru. Ha, nah, itu Nabi SAW ajar pada kita. Kita ni pun kena tinggal di atas dunia ni seperti mana musafir. Jadi keperluan kita ada maksud kita. Keperluan kita apa? Uh, apa ni pendapatan kita, bisnes kita, nafkah kita. Itu hanya keperluan kita saja. Maksud kita nak jumpa Allah, nak dapat cinta, muhabbat, makrifat Allah. Kan? Jadi kadang-kadang untuk mencapai maksud tadi, keperluan tadi kita kadang-kadang dialakadarkan kadarkan saja. Ha, jangan kita tertipu dengan dunia ini sehingga kita menjadikan darurah kita itu sebagai maksud. Maksud itu pula juga sebagai darurah terbalik pula. Ha. Sebab itulah dia kata jadi olehmu dalam dunia seolah-olah engkau orang dagang atau yang lalu di jalanan. Dan berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Oh, Ajeib perkataan Umar ni, Ibnu Umar. Dia kata apa? tentang pendeknya angan-angan kita ni sepatutnya ni. Apabila engkau masuk pada waktu petang, maka jangan engkau nanti akan pagi. Dan apabila engkau masuk pada waktu pagi, maka jangan pula engkau nanti akan petang. Maknanya bila kita melalui waktu petang, jangan kita nak berharap aku ni tak apa panjang umur lagi sampai pagi esok. Ha, tempoh dia sampai pagi esok pun jangan duk berangan. Apatah lagi 40 tahun lagi. Apatah lagi niat nak, nak tunggu dajjal dan sebagainya kan. Jadi, kalau kamu melalui petang, jangan harap kamu akan berjumpa pagi. Kata Ibnu Umar. Bila kamu berjumpa pagi, jangan harap kamu akan jumpa nanti petang. Itu pun jangan kita berharap. Malah hebat lagi para sahabat. Mereka berkata, bila aku bagi salam selepas mayang sebelah kanan, aku tak yakin pun aku dapat kesempatan untuk bagi salam sebelah kiri. Itu saja tempoh kehidupan dia. Mereka tidak sanggup menanggung risiko. Hari ini kita duduk angan -ang panjang. Kita masih lagi macam-macam planning dan sebagainya. Karena kerana kita angan -ang panjang. Kita tak yakin kematian boleh menjemput kita bila-bila masa saja datang. Ha, itu masalah kita. Sebab itulah dia kata, Nabi SAW sebut, hidup di dunia ini seperti musafir lalu saja. Dan ambil olehmu daripada masa sihat engkau, bagi sakit engkau. Ha. Dan daripada masa hidup engkau Bagi mati engkau Maknanya Kamu hendaklah ambil nikmat Ambil pengajaran Ketika ke mana kamu sihat Sebelum datangnya sakit Faham tak? Dan kamu hendaklah Hargai masa hidup kamu Waktu hidup kamu Sebelum datangnya Waktu kematian kamu ha. Dia kata Ambil olehmu daripada masa sihat Makna ambil peluang olehmu Daripada masa sihat kamu Nak... Nak tahajud ke Nak muraqabah ke nak, nak apa pun Waktu sihat ni lah Kalau dah sakit Kena covid tuan-tuan eh, Nak muraqabah pun tak sedap Nak baca Quran pun tak sedap kan, Nak tengok mesej pun tak sedap Sebab apa sakit kan. Usahakan kena covid Kena sikit je Alsa Dengar kan, kat mulut Orang panggil apa Lubang ikan Orang panggil apa Mata ikan tu kan Kena sikit Sikit je Tak lalu dah nak ibadat panjang-panjang nak apa? Nak makan pun tak lalu. Jadi waktu sakit, sebelum sakit kita nikmati masa sihat. Bagi sakit engkau. Dan daripada masa hidup engkau bagi mati engkau. Ha, sebelum kita mati waktu hidup ni lah. Satu kali Ibn Umar melalui satu kawasan tanah perkuburan. Beliau turun daripada untuk semayang dua rekat. Bila selesai semayang, kawan yang tanya, kamu semayang di sini ada kubur siapa wali Allah ke sahabat hebat ke macam mana dia kata tak bukan masalah tu bila aku lalu kawasan perkuburan aku lihat mereka-mereka uh, yang telah pergi meninggalkan anak-anak yatim isteri-isteri uh, meninggalkan balu-balu uh, mereka telah pergi daripada dunia ini mereka tak sempat tidak ada lagi kesempatan untuk sebut untuk semayang hatta dua rakaat maka aku hargai waktu yang Allah Taala bagi nafas yang aku boleh sedut tadi aku turun daripada unta aku semayang dua rakaat Ha. Jadi waktu hidup kita ni kena hargai sebelum datangnya kematian. Hmm. Dan daripada masa hidup engkau bagi mati engkau. Menceritakan dia oleh Al-Bukhari. Dan bahawasanya setengah daripada yang menolong atas mengingatkan mati itu. Ziarah akan kubur. Ha, itu dia. Jadi bagaimana cara kita nak ingat mati? Kena banyak ziarah kubur. Ha, hari ini ada setengah-setengah firqah golongan. Dia allergic dengan ziarah kubur. Bila pergi ziarah kubur saja dia kata ni set-set geng-geng penyembah kubur. Kubur riyin dia kata. Ini kubur riyin. Golongan nak menyembah kubur. Sedangkan ziarah kubur itu ada saranan, galakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zurul kubur fa innaha tuzakkiral maut. Hmm. Artinya ziarahlah oleh kamu akan kubur. Kenapa? Kerana bahawasanya ...ziarah kubur itu memperingat ia, memperingat ziarah kubur tadi akan mati. Bila kita ziarah kubur tadi, ingat akan mati. Ya Allah ya aku pergi dah. Haan? Anak pun ada, saudara sini, mak ayah pergi dah, abang pergi dah, pak saudara Ada pergi dah. Maka kita akan datang. Message kepada kita, suatu hari nanti aku akan pergi. Sebab tu doa dia ajar pun antum sabiqun wa nahnu lahiikum. Kamu semua telah mendahului aku, wa nahnu dan kami semua pun akan mengiringi kamu. Insya-Allah minallahiikin. Ha. Jadi bila kita ziarah kubur Jangan kita duduk gelak-gelak pula atas kubur. Orang hari ni duduk gelak-gelak atas kubur, duduk sembang. Atas kubur, cerita dunia atas kubur. Kan? Allah. Fa inna tuzakiral maut. Kerana bahawasanya memperingati mati itu akan mati, memperingati ia akan mati. Mana ziarah kubur tadi akan memperingati akan mati. Dan sabdanya, nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa inna tuzahidu fid dunya wa tuzakki bil akhirah artinya adalah aku dahulu melarang akan kamu daripada menziarah kubur ketika awal-awal Nabi SAW alaihi dakwah manusia kepada Islam dan para sahabat telah peluk Islam ketika mana baru-baru mereka peluk Islam waktu itu Nabi Ziyak melarang ziarah kubur zaman sahabat dulu pernah Nabi melarang daripada ziarah kubur kenapa tauhid tak mantap lagi kan baru tinggal penyembahan berhala takut-takut benarkan ziarah kubur pergi dekat sembah kubur pula kan maka nabi kata nahaitukum an aku pernah melarang kamu daripada ziarah kubur fazuruha lalu sekarang ziarahilah maknanya telah mansuh perintah telah dimansuhkan perintah larang daripada ziarah kubur sekarang hendaklah kamu ziarahinya lah kenapa fa innaha fid dunya maka ziarah oleh kamu akan dia pada masa yang akan datang kerana bahawasanya mensebabkan ia akan zuhud pada dunia. Bila kita banyak ziarah kubur, kita akan jadi zuhud fi dunia. Kinaah, tak berapa nak bersedap-sedap terhadap dunia yang fana ni. Dan juga wa zakir al-akhirah dan memperingati ia akan akhirat. Ziarah kubur tadi akan memperingati kita akan akhirat. Kita akan rasa akhirat nanti aku akan aku akan mati jumpa Allah. aku akan lalui segala manzil-manzil destinasi mizan, mahsyar, sirat. Kemudian destinasi sebenar kita sama ada neraka jahannam ataupun syurga Allah Subhanahu taala dan ketahuilah olehmu talibul ilm bahwasanya pendek angan-angan itu kelakuan yang dipuji jadi mahmudah. pendek angan-angan tadilah salam kanan tak yakin salam kiri kan masuk 2022 ni tak yakin dah aku ni boleh hidup sampai 2023 itu pendek angan-angan ia kelakuan yang dipuji kelakuan mahmudah kerana adalah ia pendek angangan -angan tadi sebab bagi bersedia bagi barang yang kemudian daripada mati. Bila pendek angangan dia lah jadi faktor faktor untuk kita membuat persediaan menghadapi kehidupan selepas mati. Dan bahawasanya manusia bersalah-salahan mereka itu pada pendek angangan. -angan. Kemudian manusia pula dari segi konteks apa definisi pendek angangan -angan tu setara mana tempoh dia. Ha, tempoh pendek angangan -angan tu setara mana. Jadi ikhtilaf manusia di situ. Dan panjangnya. Sesetengah mereka itu, manusia itu, mencita-cita ia akan panjang umurnya sampai seribu tahun. bagi dia pendek dah tu, aku nak hidup seribu tahun lagi. Bagi dia pendek dah tu, mana aku nak planingkan dalam masa seribu tahun. Itu tak mungkin, hari itu umat dahululah. Kerana firman Allah Ta'ala, Ya waddu ahaduhum lau yu'ammaru alfasanah. Artinya, mencita-cita seorang daripada mereka itu bahawa dipanjangkan umurnya sampai seribu tahun. Ya, umat dahulu bolehlah. Umat kita ni kata Nabi, umrah umru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umat aku ni ghalibnya di antara sittin, tujuh puluh, wa Lapan puluh tahun saja. Enam puluh, tujuh puluh tahun saja. Ha. Itu ghalibnya umur umat Nabi SAW. Umat dahulu-dahulu sampai 1000 tahun. Dua ribu tahun. Ha. Mereka kata umur kita 63 tahun, 70 tahun itu Hanya satu sujud mereka saja Dah habis 70 tahun macam itu Panjangnya umur, umat dahulu Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qal basyaihu syabun ala hubbi isnain, tulil aishi wal ama wal, wal, mali." Artinya bermula hati orang yang tua itu muda ia atas kasih akan dua perkara. Faham tak? Maknanya hati orang tua tu dia tetap tetap jadi muda dalam dua perkara. Dia orang tua dah umur 60 70 dah. Tapi hati dia tetap muda terhadap dua perkara. Ha, itu maksud dia. Syabun ala hubbi isnain. Muda ia muda ia hati orang tua tadi atas kasih akan dua perkara. Dia masih cinta tentang dua perkara. Pertama apa? Tulul ish. Lama hidup. Hati dia tetap muda untuk lama hidup. Pasang angan-angan panjang. Walaupun umur rapat dah. Kan? Pertama lama hidup. Dan keduanya harta. Kasih akan harta tak akan tua. Hati ini tidak akan tua dalam dua perkara. Pertama, tentang panjangnya hidup. Dan kedua, tentang kasih akan harta dikendaki dengan muda di sini dia kata maknanya apa yang dimaksudkan muda hati di sini sempurna kasihnya akan keduanya seperti sempurna kekuatan orang yang muda ha, masuk muda hati di sini seperti mana orang muda sempurna kekuatan dia bila umur 40 kan masuk umur 40 tu sempurnalah kekuatan dia demikian juga ha, hati orang tua ni sempurna muda dia terhadap dua perkara Maksudnya dia masih tetap masih jadi muda ha, terhadap dua perkara. Lama hidup, yang keduanya harta. Ha. Seperti kekuatan orang yang muda pada masa mudanya. Dan setengah mereka itu, mereka yang mencita-cita akan setahun. Ada juga orang yang mencita-cita, aku nak hidup sampai setahun lagi. Maka dia buat planning dalam masa setahun ni Urus dia punya apa. Dia urus dia punya bisnes, dia urus punya nafkah, punya wasiat dan sebagainya. Dalam masa setahun ni lah dia kata. Jadi setengah daripada mereka itu manusia Mereka yang mencita-cita akan setahun Okey sikit setahun eh, Kita rasa panjang dah Sebenarnya setahun kita pun tak yakin lagi Boleh hidup sampai setahun eh. Dan sesetengah mereka itu Mereka yang mencita-cita enam bulan Ada juga orang cita-cita Aku enam bulan ni je Kalau masa enam bulan ni Aku buat persiapan Tinggal wasiat sebagainya Urus plan Bisnes dan sebagainya dia kata kehidupan lepas 6 bulan aku nak mati. Ha, kena, contohnya orang kena kanser dan sebagainya kan. Doktor kata kamu ni ha, lepas 5 bulan, 6 bulan meninggal. Ha, maka dia bercita-cita untuk hidup 6 bulan. Ha. Kita berapa cita-cita kita ni? Umur 70. Baru nak mati ke apa? Ha. Setengah mereka 6 bulan. Dan setengah mereka itu. Mereka yang mencita-cita sehari semalam. Sehari semalam. Pendek angan-angan ini. -angan maka rapat makin pendek makin bagus. Dia mencita-cita dia boleh hidup sehari semalam saja. Tadi sehari semalam boleh buat apa gitu? Hmm. Diceritakan daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu bahawa berkata ia Muaz tadi, tiada melangkah aku. Muaz kata, "Tidaklah aku melangkah satu langkah melainkan menyangka oleh aku akan bahawasanya tiada ku per dia akan langkah yang lain." Eh, hey, Hazam Muaz ni kata pendek jangan-jangan dia ni bila dia melangkah satu langkah dia tak yakin dia boleh hidup sampailah dia melangkah pada langkah yang kedua. Pendeknya angan-angan dia. Eh hey, abang, kita buat planning sampai 2020 apa? 2030. Ha? Nak buat IPO lah apa semua kan. Setengah daripada kita ni lah. Kan? Kita seolah-olah kita yakin sampai 2030. Tak apalah itu dari segi planningnya. Tapi keyakinan hati kita kita tetap. Jangan lebih daripada waktu pagi melihat matahari jangan yakin sampai kita boleh melihat matahari terbenam. Allah. Ha dan segi bisnesnya perlu ada program, perlu ada planning Belum. itu tak nafikan. Dan segi keyakinan kita jangan ya. macam itu. Dan segi tasawufnya. Faham tak? Ya. Kalau tidak tak boleh buat apa? apalah. Kan? Satu langkah baru nak autosergi, satu langkah lagi dah meninggal lah. Ting je ha. Tak jadi ha. bisnes tak jadi. Tak bisnes. Dan sukacita. Ha apa tadi? Nanti ada ansia-sia. Okey. Hmm. Dan bahawasanya Mana begini Faedah bagi pendek angan-angan itu hmm. Dan bahawasanya Faedah bagi pendek angan-angan Ada faedah dia pendek angan-angan ni Itu bersegera pada mengerjakan amal ibadah Jadi kalau kita melihat matahari pagi keluar Kita tak yakin kita boleh hidup Sampai matahari terbenam Maka faedah dia akan apa Dia akan menyebabkan kita bersegera pada mengerjakan amal ibadah hmm. Eh semayang tak habis lagi ni Allah, kan? cepat nak Kan, ha, eh sudikoh. Zakat banyak lagi tak bayar, ni tak ni, ni. Maka bersegera pada mengajarkan amal ibadah. Dan bahawasanya alamat tanda bagi orang yang mendapat petunjuk bahawa tiada lalai ia daripada mati. Apakah alamat tanda orang yang tak pernah lalai hatinya daripada mati? Ha, maka bersedia alamatnya adalah maka bersedia ia pada pagi-pagi mati itu dengan taubat. Pada pagi-pagi dia bersedia dengan apa? Dia dah taubat lah pagi-pagi. Waktu tahajud dah bertaubat. Ya Allah, banyak mana dosa aku selama ini. Ya Allah, aku bertaubat padamu. Dan amal yang baik. Pagi-pagi buat persediaan amal yang baik. Bangun tahajud, siap-siap. Jaga moral Jaga uh, baca segala amalan-amalan. Wirik, wazifah dan sebagainya. Hmm. Dengan taubat dan amal yang baik. Maka jika hidup ia sampai petang. Kalaulah dia boleh hidup lagi sampai petang. Maka syukur ia akan Allah Ta'ala. Bila nampak matahari terbenam Dia syukur Alhamdulillah Allah bagi hidup aku sampai sekarang ha, Syukur pula Jadi Dia main ibadat semua Ibadat syukur Ibadat syukur ibadat syukur. Atas Syukur ia akan Allah Ta'ala atas taatnya Dan syukur cita ia dengan ketiadaan sia-sia harinya ha, Kemudian dia syukur Di atas Nikmat Allah Ta'ala bagi umur panjang Kemudian dia syukur cita di atas Dia melalui kehidupan hari itu tanpa sia-sia ha, Dia syukur Hmm Kemudian memulai ia bersedia pada petang pula. Hingga pagi. mana daripada petang pula, dia buat persediaan pula. Aku ni boleh hidup tak sampai pagi esok. Maka dia buat persediaan. Bila Allah bagi peluang sampai pagi, dia syukur. Suka cita. Aku tak melalui kehidupan dengan sia-sia. Begitulah sampai dia mati. Bersedia pa pada petang hingga pagi-pagi. Maka syukur ia atas ta'anya pada malam itu. Dan suka cita ia dengan tiada kosong malamnya daripada amal yang soleh. Ha, sepanjang malam dia jaga tahajud, jaga solat taubat, solat syukur dan sebagainya. Bila Allah Ta'ala bagi peluang pada waktu pagi, dia syukur Alhamdulillah Allah bagi umur panjang. Allah Ta'ala tak kosongkan malam aku tadi dengan perkara yang sia-sia. Hmm. Demikianlah tiap-tiap pagi dan petang, begitulah keadaan kita pagi dan petang. Dan tiada mudah demikian itu, melainkan bagi mereka yang kosong hatinya daripada hidup sampai besok. <coughs> Orang yang boleh buat macam ni, Orang yang mana boleh pasang angan-angan yang pendek satu hari satu malam saja. Mana kalau dia melalui pagi dia tak yakin dia boleh hidup sampai petang. Kalau dia sampai pada petang dia tak boleh yakin hidup sampai pagi esok. Orang yang macam ni boleh buat amalan yang kita sebut tadi. Faham eh? Maka mati itu tuah baginya. Kalau dia buat persiap hmm. macam tu, datang mati itu adalah nasib baik. Itu adalah tuah baginya. Hmm. Dan hidup itu bertambah kebajikan dan hidup dia pula akan menjadi sumber bertambahnya kebaikan ibadah taat pada Allah Subhanahu wa taala wallahu a'lam wa ilmuhu atam dan bagi Allah lah mengetahui segala-galanya dan ilmunya adalah yang paling sempurna dengan kepujian Allah taala telah selesai lah hamba daripada menghimpun kitab penawar bagi hati penolong penyusun kitab kata syukur bagi Allah taala kerana bagi taufik untuk himpunkan kitab penawar bagi hati kita baca ni dan telah selesai pada tanggal 7 daripada bulan Rejab 7 Rejab tahun 1378 daripada hijrah. Kita cukup catat hari ni semua berapa hari? Berapa belah hari bulan, bulan hari satu. ni? Sekitar sebelah bulan 1 2022 bersamaan dengan berapa? Ha? Tahun Islam tak ingat seorang rabu. Ha, kena catat dalam kita kita habis. Ha. Dalam bulan 11 bulan 1 2022 bersamaan dengan bersamaan dengan apa? Jumadah. Jumadil awal. Jumadil awal. Jumadil, awal. Jumadil awal. akhir lah. Akhir. tuan-tuan ha. ha, catik. 1443. 1443 hijrah. hijrah kita sekarang ni. Jumadil akhir lah. Kita dah. Jumadil, Berapa Jumadil akhir. Berapa Jumadil 8. akhir? 8. 8. Bersamaan 8 Jumadil akhir. 1443 1443 <tik>. hijrah. Ha, kena ingat bulan Islam. Ya, Jumadil akhir. Sekarang ada itu. Alhamdulillah. Catik buku kita masing-masing. Daripada hijrah, ومهلوك النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله اللهم لك الحمد كما انت اه على سيدنا محمد كما انت أهله وفأل بنا ما انت اهله فانك انت اهل التقوى والمغفره اللهم مغفرتك واسع من ذنوبنا يا الله مغفرتك مغفرanku lebih besar daripada dosa-dosaku ya Allah Allah مغفرتك اللهم مغفرتك واسع من ذنوبنا يا الله مغفرة pengampunanmu lebih besar daripada dosa-dosa ya kami wa rahmatuka arja'in dana min amalina dan rahmatmu lebih kami harapkan daripada amalan-amalan ta'at. Ibadah kami sendiri, Ya Allah. Allah maghfir lana zunubana wa liwalidayna rabbir hamhuma kama rabbayana sigara. Allah mahdina wahdi bina wahdin nasa jami'a wa sababan liman ihtada. Allah muwafiqna li juhdiddin. Ya Allah bagilah taufik pada kami untuk buat usaha agama lima tuhibu wa tarba apa yang kamu suka dan kamu reda Allahumma nawwir qulubana bi'ilmik chayakal hati hati kami dengan ilmumu wasta'mil badanana bi ta'atik dan gunalah tubuh empat kak kami untuk taat padamu Amin. Ya Allah. Allahumma inna nas'aluka hubbak ya Allah kami minta padamu cinta padamu wa hubba habibik cinta rasulmu wa hubba man yuhibbu dan cinta kepada orang yang cinta padamu wa al-amala alladhi yuballighuna hubbak dan amalan-amalan yang menyampaikan kami pada cinta padamu amin. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilaina min anfusina ya Allah jadikanlah cintamu perkara yang lebih kami amin. sukai daripada diri kami sendiri amin wa minal ma'il barid daripada air yang sejuk ya Allah amin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah kami minta kepada kamu amin. min khasyatik daripada takut padamu ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik yang boleh menghalang aku daripada diri kami dan daripada maksiat padamu ya Allah. Ya Allah bagilah taufik pada kami untuk menjalani kehidupan kehidupan yang diridha olehmu ya Allah. Bila taufik pada kami untuk membuat amalan-amalan yang boleh kami menjadikan persediaan untuk mati kami ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang pendek angan-angan ya Allah. Ya Allah jadikanlah orang kami orang yang sentiasa ingat akan kematian ya Allah dalam pada kami menguruskan dunia saat seberapa ini ya Allah biarlah hati kami ya Allah tidak melekat terhadap dunia ya Allah hati kami biarlah melekat kepada akhiratmu ya Allah ya Allah jadikanlah dunia di tangan-tangan dan di kaki-kaki kami jangan sekali kau masukkan cinta dunia dalam wilayah hati kami ya Allah kau jemputlah kami dalam keadaan kamu redha pada kami dan kami redha padamu ya Allah يجلن مو الله <سؤال> لبن دار نبيمو يا الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه يا الله قو اختتامنا الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمه jangan kau matikan kami سوء الخاتمه dalam pengakhiran برؤ يا الله الله اللهم اغفر لامت محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح امه محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم sallallahu taala sayyidina habibi muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi ajmain ya allah dengan kami belajar kitab penawar bagi hati ini ya allah ya allah kau jadilah ya allah pengajian kami ini penawar bagi setiap penyakit-penyakit hati kami buanglah segala ria buanglah segala takabur kau buanglah segala hasad kau buanglah segala kemalasan kelalaian segala mazmumah dalam hati kami ya allah kau masuklah segala mahmudah sifat redha sifat syukur sifat kasih akan Allah, takwa, takut pada Allah, segala mahmudah ingat akan mati malam ini yang terakhir, kau bagilah ya Allah sifat itu menetap dalam diri, -diri kami ya Allah. Dan kau sembuhlah segala penyakit-penyakit hati kami ya Allah, penyakit zahir dan batin ya Allah, penyakit dalaman dan luaran ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وتعلمنا وتضرعنا وتخشعنا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى سيدنا حبيبه Muhammadin Nabiyyil Ummi wa ala alihi wa ajma'in bi ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah 31 orang mata memandang. Mudah-mudahan tuan-tuan termasuk dalam innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amal itu dikira pada penghujung walaupun mungkin tengah-tengah kita miss kelas, lalai, off dan sebagainya. Tapi malam ini Allah bagi taufik untuk duduk kelas terakhir. Mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam senarai-senarai orang yang mengaji khususnya Fardu'ain ain fiqh tasawuf dan tauhid insya-Allah taala kita akan uh, bincang dalam grup nanti kita apa yang kita akan sambung hari itu kita dah bagi tahu kifayatul awam nanti saya ingatkan sekali lagi dalam grup dan bila kita akan mula saya akan ingatkan lagi dalam grup insya-Allah mungkin 2 3 hari ataupun paling lambat pun seminggu selepas ini insya-Allah taala yang penting tuan-tuan kena musta'id insya-Allah siapa musta'id siapa sedia boleh komen musta'id ana musta'idin insya ana musta'id hmm tapi kita buat pengajian tauhid di dalam uh, Facebook satu lagi ya Salik Mujaddidi. Uh, Facebook tu lama dah cuti, tidur. Kita buat di sana pula. Ha sebab ni kelas khusus sikitlah. Lah. Tauhid ni kelas khusus sikit. Insya-Allah jazakumullahu khairan. Terima kasih pada tuan-tuan yang mengikuti kelas malam ini. Mudah-mudahan Allah taala bagi penawar kepada cakit hati kita semua. Jazakumullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, angkat tu. Mimi-mimi mi, mi, tarik kertas semua tu. Tuan-tuan ada makanan, manisan boleh angkat. Tuan, -tuan makan sendiri insya-Allah. جزاكم الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى